Don't forget like, subscribe, and share and Allah Subhanahu wa taala menyebutkan juga tentang sifat-sifat orang yang bertakwa yang uiddat lil muttaqin dijanjikan kepada mereka syurga di mana kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 135 wallazina itha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarlullaha fastaghfiru li dzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun dan orang-orang yang apabila dia melakukan fa'alu fahishatan dia melakukan satu keburukan au zalamu anfusahum ataupun mereka menzalimi diri mereka sendiri nampak tak Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan orang-orang yang bertakwa itu adalah apabila mereka melakukan kejahatan kekejian dan ini menunjukkan yang orang bertakwa ini bukanlah mesti orang yang daripada lahirnya elok ada sahaja orang yang sebab ni tuan-tuan ini adalah satu motivasi daripada Al-Quran. Untuk kita-kita ni yang ada kalanya kita merasakan yang kita dah terlalu jahat. Kita dah terlajak. Ada kawan-kawan kita yang rasa macam aku salat pun tak guna lah. Kod dia pergi kelas. Dia dia dengar pula syarahan saya hari tu. Yang orang yang melakukan riba ni adalah orang yang memalangi Allah dan Rasulnya. Maka Dia rasa down dia pun rasa like salat aku dah tak guna kan aku buat baik pun aku sedang memerangi Allah so first thing first aku kena keluar dulu daripada riba baru aku boleh fokus kepada ibadah it's not that way kita kena faham di mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang ketika dia melakukan kejahatan ataupun dia mengambil jalan yang menzalimi dirinya sendiri zakarullaha fastaghfaru lidhunubihim dia itu akan segera meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So siapa yang akan selesaikan hutang-hutang riba kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta bantuan daripada Allah dan kita minta ampun daripada Allah atas kekejian dari daripada keputusan yang kita pernah buat. Yang tentu sekali ia bukanlah satu tempoh yang pendek, bukanlah satu jumlah yang kecil untuk kita boleh selesaikan serta-merta. Tapi inilah dia sebenarnya penilaian di sisi Allah Subhanahu Wa Taala it's not a result tapi bagaimana kita go through kita kita went through the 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 process dalam kehidupan kita yang kita boleh saja bukan boleh saja kita mesti akan menempuhi satu-satu keputusan manusiawi yang ada kalanya mengenepikan kepentingan agama dan juga kehormatan Tuhan itu sendiri kita ketepikan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk memenuhi keinginan dan impian manusiawi kita yang tak ke mana pun maka kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala wa mayaghfirudhunuba illa Allah dan tidak ada sesuatu yang mengampunkan dosa melainkan Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun dan selagi mana mereka tidak meneruskan perbuatan keji mereka sedangkan mereka sendiri tahu salah salah perbuatan itu dan akibat daripada perbuatan itu. So maksudnya macam mana kalau kita nak fahamkan dari sudut orang yang berhutang di atas jalan riba tadi, dia tidak lagi menambah hutangnya. Bukannya maksud dia tak bayar hutang dah. Aku dah ada riba dah ni aku tak nak bayar lah hutang kat bank. Ini, ini riba ni bukan. Dia berhenti bermaksud pada kadar yang dia mampu untuk berhenti iaitu tidak menambah hutangnya. Even ada orang dia dia selalu menjadikan hutang bank ni sebagai penyelesaian, ha, kan? Hutang-hutang riba ni memang kena, kena pakai kat kredit kata dia. Ha. Jadi tuan-tuan, this is not the way. Dia akan diampunkan dosanya. Allah kata wahai yang firudzunu bilallah. Siapa lagi yang nak ampunkan dosa melainkan Allah? walam yusirru ala ma fa'alu selagi mana dia tidak lagi meneruskan kerja-kerja jahatnya wahum ya'lamun sedangkan dia mengetahui mereka mengetahui salah dan kejinya perkara itu dan juga akibatnya ulaika jazaohum maghfirah this is the best part orang yang dia itu melakukan kejahatan dia terlepas dulu dalam mengambil keputusan yang menzalimi dirinya Lalu dia meminta ampun daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mengharapkan supaya Allah Subhanahu Wa Taala membantunya untuk dia mencari jalan keluar, untuk dia segera keluar daripada keputusan yang telah menzalimi dirinya. Ula ika uhum maqfiratum merabbihim. Mereka inilah orang-orang yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan maghfirah keampunan kan tadi ayat atas tu Allah Subhanahu wa taala sebut wasari'u ila maghfirati minrabbi min rabbi min, min rabbikum segeralah kalian untuk mendapatkan keampunan Tuhan dan Allah Subhanahu wa taala bukan hanya menyebutkan itu tapi Allah bagi jalan macam mana nak dapat syurga yang dijanjikan kepada orang yang bertakwa dan bagaimana pula orang yang mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala and this is related to ayat pada muka surat awalnya berkenaan dengan ya ayyuhallazina amanu la ta'kulur ta riba adhafa mudha'afa wahai orang-orang yang beriman jangan berurusan dengan urusan riba yang berlipat kali ganda bukan saja riba yang berlipat kali ganda riba yang tak berlipat kali ganda pun tak boleh walaupun sekali ganda walaupun 0.1 kali ganda tetap ia adalah haram jadi untuk menjadikan kita tergolong daripada kalangan orang yang mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala inilah dia caranya minta ampun berhenti daripadanya bahkan dalam surah al-baqarah Allah Subhanahu wa taala sebutkan fantaha falahu masalafa wa amruhu ila Allah berhentilah daripada apa yang dia telah dia pernah buat dan serahkan urusan itu kepada Allah Subhanahu wa taala Allah lah yang menilai Allah lah yang mengampunkan kita rasa lebih down lagi apabila harta-harta riba itulah kita buat kita beli makanan anak, kita beli barang anak, kita besarkan anak dengan duit-duit itu, lagilah kita rasa down. It is not. It is not. Hadis riwayat Tirmizi kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis kursi. Hadis kursi ni saya dah sebutkan adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi adalah daripada firman Allah Subhanahu wa taala dan dia bukan al-Quran. Tak boleh dijadikan bacaan dalam salat untuk menggantikan surah walaupun dia adalah firman Allah Subhanahu wa taala tapi dia berbentuk hadis. Namanya hadis kursi. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala yabna Adam innaka ma da'awtani wa raja'tani ghafrtuka 'ala ma kana minka wala ubali wa ayyakalian ana Adam selagi mana engkau meminta daripada aku memohon daripada aku engkau mengharapkan redaku aku ampunkan dosa engkau walau sebanyak mana pun aku tak peduli yabna Adam la'balagat dhunubuka 'anana as-sama' thumma astaghfartani ghafrtuka wa hayya ana Adam sebanyak langit dan bumi kalaulah dosa engkau itu mencecah langit tingginya kemudian kau minta ampun daripada aku aku pasti akan ampunkan ya bena adam wahai sekalian anak adam lau ataitani bil khataya, la bi qurabil ardi khataaya thumma laqitani la tusyriku bi syai'a la ataituka bi qurabiha maghfirah wahai sekalian anak adam kalau engkau datang menghadap aku dalam keadaan yang ini bukan menghadap hari kiamat eh menghadap dalam doa dalam salat dalam keadaan dosa engkau memenuhi bumi dan isinya Engkau menghadap aku dalam keadaan kau tidak mensyirikkan aku dengan satu apa pun. Kau tidak melakukan salat kau untuk menunjuk-nunjuk kepada orang. Kau tidak beribadah hanya untuk memenuhkan konten-konten kau di, di, di Facebook, di TikTok. Kau tidak melakukan sesuatu ibadah itu melainkan kerana ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebanyak itu jugalah. Sebanyak mana dosa kau, sebanyak itu jugalah keampunan yang aku datangkan. And it is very simple untuk kita faham. Bagaimana sebenarnya keampunan Allah Subhanahu Wa Taala ini super luas. Bahkan kita lah sebenarnya yang menyempitkan. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan la taqnatu min rahmatillah. Janganlah kalian merasa terputus daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka itulah orang-orang yang mendapat keampunan daripada Tuhannya dan mendapat syurga jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin yang syurga itu ber, ber, mengalir di bawahnya sungai-sungai dan mereka kekal di dalamnya Ni'ma ajrul amilin itulah dia sebaik-baik balasan ajrul upah ganjaran bagi orang-orang yang mengamalkan yakni yang melakukan kebaikan abu ulaka binatika alayya wa abu, abu. abu.